Dah kita boleh start Oh, start terus Ha. Okay, start ada dulu Okay. Okay, so start ada kita ready Okay. Satu, dua, tiga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kepada semua peminat-peminat setia, Datuk-Datuk, Ustazah Hafizah Musa. Ini julung-julung kali inilah kami bersama dalam kuliah talaki secara online. Alhamdulillah, malam ini kita akan bersama-sama dengan Ustazah Hafizah untuk kita menyambung kembali kuliah talaki kita yang saya kira dah masuk kepada syarah hikam yang ke-16 para hadirin sekalian, dan kita masih lagi menunggu kepada para hadirin untuk kita sama-sama share di FB masing-masing, dan ajak juga ahli keluarga, sanak saudara untuk sama-sama dalam tempoh PKP ni kita sama-sama bertalaki menambah ilmu kita insya-Allah, supaya PKP kita ni menjadi satu yang bermanfaat bukan saja buat diri kita hadirin sekalian, tapi juga kepada orang-orang di luar sana lah, muslim-muslimat di luar sana. Sebelum tu hadirin sekalian, suka untuk saya share sedikit doa yang saya rasa doa ini merupakan doa yang sangat tepat masanya dalam suasana kita berhadapan dengan musibah ataupun ujian COVID-19 ni hadirin sekalian. Maka Nabi SAW ketika mana kita ditimpa dengan musibah, kita ditimpa dengan kesulitan, Nabi tidak meninggalkan kita begitu sahaja para hadirin sekalian. Nabi menyediakan kita, meninggalkan kita, mewasiatkan kita dengan pelbagai jenis motivasi, antaranya dalam bentuk doa ni lah, dan saya kira doa yang bakal saya share kali ini adalah doa yang masyhur, yang biasa mungkin kalian biasa dengar, bahkan mungkin ada di kalangan para hadirin yang telah hafal pun dan melazimi doa demikian. Saya sharekan di sini. Okey, boleh nampak ke semua? Boleh ya? Okey, kita boleh sama-sama baca. InsyaAllah doa ni salah satu daripada doa-doa yang maksur daripada Nabi SAW, di mana doa ini merupakan doa yang diamalkan ketika mana kita dalam kesulitan, dalam musibah, iaitu doa yang berbunyi Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Doa ni, ya Allah, tidak ada kemudahan kecuali yang engkau buat ia mudah, dan engkau menjadikan kesedihan, yakni kesulitan itu, jika engkau kehendaki pasti akan menjadi mudah. Doa yang yang sekalian, dalam kita menghadapi pelbagai ujian dalam kehidupan kita hari ini, pastilah doa-doa ini menjadi motivasi yang sangat berguna kepada kita muslimat dan juga muslimin sekalian untuk kita berhadapan dengan cabaran-cabaran hidup hari ini. Dan antara sedikit istifadah daripada ataupun manfaat daripada doa ini, antaranya adalah kita beriktikad ataupun berkeyakinan bahawa kemudahan itu ataupun jalan keluar daripada sebarang kesulitan dalam kehidupan kita hari ini adalah datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bersesuaianlah dengan mungkin ada di kalangan kita yang menghafal ayat 1000 dinar kan.
kita biasa baca wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadra. So doa-doa inilah yang membantu kita untuk kita keluar daripada sebarang kesulitan dan juga kesedihan, kesusahan dalam kehidupan. Seterusnya para muslimat sekalian, macam saya pula ceramah dah ya. Yang kedua adalah bagaimana kita meletakkan pergantungan sepenuhnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, terutamanya ketika kita ditimpa dengan musibah. Kita tahu bahawa musibah itu datang daripada Allah, maka pastilah Allah jugalah yang akan mengeluarkan kita daripada musibah tu. Ia bertepatan dengan suratul Hadid ayat 22 sampai 23. Allah sebut apa? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. Muslimat dirahmati Allah sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala secara ringkas maksud daripada ayat tersebut adalah apa sahaja yang berlaku kepada kita muslimin sekalian, sama ada di atas muka bumi ini ataupun terhadap diri kita sendiri, semuanya telah pun tertulis di Lauh Mahfuz, telah tertulis dalam kitab Allah. Jadi nak bagi tahunya, apabila telah tertulis ini, maka apa yang perlu kita buat? Allah bagi tahu tu supaya kita tidak berterusan merasa terlalu bersedih ketika kita dalam musibah dan tidak kita terlalu gembira ketika kita diberikan dengan nikmat. Berpada-pada. Jadi seterusnya kita berbalik kepada tajuk kita pada malam ini. Ya, insya-Allah Ustazah Hafizah akan meneruskan perkongsian talaki kita pada malam ini berkenaan dengan syarah Al-Hikam ini, iaitu syarah yang ke-16 ya. Berkenaan dengan dialah yang awal, yang akhir, yang zahir, yang batin. Ini bertepatan ini dikeluarkan daripada firman Allah Subhanahu Wa Taala juga di dalam surah Al-Hadid. Para muslimat sekalian, ayat yang ketiga di mana Allah berfirman, wal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli syai'in alim. Insya-Allah kita sama-sama akan dengar kupasannya daripada Datuk Ustazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar, Dek? Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radita, wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' wa min nafsin la tashba' wa min qalbin la takhsha' wa min du'ain la yusma' wa na'udzu bika min haula'il arba'. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon redha-Mu dan syurga-Mu. Kami berlindung daripada murka-Mu dan neraka-Mu. Kami berlindung ya Allah daripada ilmu yang tidak bermanfaat, daripada hati yang tidak khusyuk, daripada nafsu yang tidak pernah puas, dan daripada doa yang tidak didengari. Amin amin ya rabbal alamin. Terlebih dahulu Ustazah mengucapkan jutaan terima kasih. Kak Cik ucap terima kasih ke adik pada adik Ustazah, iaitu Al-Fadilah Ustazah Nur Saadah Musa. Nur Saadah Musa, satu-satunya adik kandung seibu seayah ya yang Ustazah ada, yang Ustazah Nur Saadah pada malam ini sudi ya untuk bersama-sama dalam majlis ilmu
Kalau sebelum ni beliau bersama-sama juga tapi sebagai pendengar, ya. Maknanya dengar kat rumah ya Dek tapi alhamdulillah malam ini dan insya-Allah malam-malam seterusnya ya Dek, kita biasakanlah ya untuk bersama-sama bantu Kak Cik juga ya, dan sama-sama untuk kita talaqi kan, insya-Allah manfaatnya besar. Ya, insya-Allah nanti Allah mudahkan urusan adik juga. Ustazah Nur Saadah ni baru saja masih ada baby lagi ya, baru melahirkan, baru habis pantang apa semualah. Anak pun masih kecil-kecil tapi tak apa, insya-Allah ya, semoga Allah mudahkan ya. Siapa yang tolong agama Allah, macam mana tu dia ayat tu? Baca taranum sikit. Okey. In tansurullah, jika kamu menolong agama Allah, Allah akan tolong kamu. Allah akan tolong kamu, bahkan Allah akan tetapkan pendirian kamu. Ya, Allah akan tetapkan keyakinan kamu. Allah akan kukuhkan kehidupan kamu. Jadi kita niatkan kita berkongsi sedikit ilmu yang kita ada. Ya, kita menyampaikan apa yang kita tahu tu adalah untuk memperkasakan, maknanya memperkasakan ya perjuangan untuk mengajak manusia ke jalan Allah agar manusia mengenali Allah, memahami ya agama Allah dengan sebaik-baiknya, insya-Allah. Seterusnya kepada semua sahabat-sahabat talaqi ustazah ya, daripada tahun lepas lagi kita dah bersama-sama. Kepada sahabat-sahabat, adik-adik, anak-anak di Instagram, kalau di Instagram tu selalu panggil anak-anak, biasa orang muda kan ya. Anak-anak, adik-adik di Instagram, alhamdulillah, mari kita sama manfaatkan masa yang ada pada malam ini ya, untuk kita menekuni hikmah, mutiara hikmah seorang ulama yang tersohor, iaitu Ibnu Athaillah As-Sakandari. Dan hikmah yang nak kita lihat ini, sahabat-sahabat sekalian, ia telah pun masuk kepada hikmah yang ke-16. Jadi insya-Allah sambil-sambil ustazah menjelaskan sikit sebanyak huraian dia, ya, kita sangat mengalu-alukanlah kepada Ustazah Nur Saadah Musa ini ya, untuk menokok tambah ya, memperbetulkan kalau ada yang salah kan. Sebab kita yakin ada barakah di sana ketika mana ilmu yang kita ada, yang Allah berikan kepada kita, tak kisahlah sedikit ataupun banyak ilmu yang kita ada, tapi ada barakahnya saat kita menyebarkan ya, menyampaikan. Bahkan masya-Allah kehidupan yang kadang-kadang ya getir juga ujian-ujian itu, tapi dengan sebab kita menyampaikan ilmu itu ya, sebab kita berkongsi ilmu tu, masya-Allah ya, Allah jadikan ia juga satu kekuatan kepada kita. Kekuatan macam mana? Kekuatan kadang-kadang kita rasa malu balik dengan apa yang kita sampaikan. Adik nak marah anak pun nanti adik akan rasa malu. Sebab apa? Rasa tengiang-ngiang cakap dekat Facebook. Sabar ya puan-puan. Macam tu dek. Ya, betul ya. Betul ya. Bila kita menyampaikan ya, kadang-kadang kita pun rasa nak marah dengan suami kan. Adalah benda yang tak kena. Bila kita nak marah tu kadang-kadang suami kita lakonkan balik. Macam mana kita berceramah. Muslimat sekalian kita katakan ya. Jadi kita rasa masya-Allah, walaupun benda tu macam reverse psychology lah ya, tapi ia jadi satu kekuatan kepada kita semua. Masya-Allah, ada yang tulis tu benar ustazah. Memang benar lah ya, insya-Allah. Baik. Ustazah sebenarnya ada masalah connection internet ya dengan Facebook ni. Tapi harap-harapnya masih okey ya. Kalau di Facebook internet tu dah putus, masya-Allah, tunggu sekejap. Sekejap ya, ustazah nak uruskan dekat Facebook ni, internetnya dah putus dah. Daripada semalam memang ada masalah Unify juga ya dekat kawasan ni. InsyaAllah, bismillah, semoga Allah mudahkan. Okey, rakan di Instagram masih bersama, alhamdulillah, tak ada masalah ya. Sebab yang ni guna handphone punya data.
Dek Mat. Sekejap ya. Hapuskan komputer ni tu. Sekejap. Bismillah. Okey. Ha? Okey dah. Korang lah dia. Tak mai. Dah korang lah dia kena sabar. Ayah kena sabar kat Mai ya. Okey Dek. Dek, dengar kacik tak? Ya, dengar. Okey, sambung balik. Tadi pun kacik dah cakap kan. Ini dugaan Dek ya. Jarang jadi macam ni. Malam adik datang yang jadi macam ni. Okey. Memang Ustazah untuk yang Unify dekat rumah daripada semalam memang ada problem sikit. Bila kita telefon dia kata memang di kawasan Ustazah duduk ni dia sedang buat penyelenggaraan ya. Jadi sekarang kita pakai hotspot lah, insya-Allah, mudah-mudahan tak ada gangguan ya, insya-Allah. Baik. Kita terus kepada hikmah yang ke-16. Hikmah yang ke-16 ini adalah hikmah yang antara hikmah yang sangat panjang. Ya, jadi kita takkan dapat kita tak habiskan semua pada malam ini. Hikmahnya sangat panjang. Baik, Ustazah akan bacakan dulu hikmah yang ke-16. Bahasa Arabnya. Kaifa yutasawwaru an yahjubahu syai'un wa huwa alladhi adhara kulla syai'. Kaifa yutasawwaru an yuhjabahu syai'un wa huwa alladhi dhahara bikulli syai'. Kaifa yutasawwaru an yahjubahu syai'un wa huwa alladhi dhahara fi kulli syai'. Kaifa yutasawwaru an yahjubahu syai'un wa huwa alladhi dhahara li kulli syai'. Kaifa yutasawwar an yahjubahu syai'un wa huwa adh-dhahiru qabla wujudi kulli syai'. Ini yang Ustazah baca ni hanyalah separuh daripada yang semua yang panjang untuk hikmah ke-16. Sebab kita akan tengok separuh je dulu. Apa maksud dia? Kaifa ini adalah adatul istifham. Ya, adalah pertanyaan, soalan. Kaifa maksud dia bagaimana? Bagaimana mungkin dibayangkan bahawa nampak gayanya, masya-Allah. Kita boleh teruskan di Instagram saja, sebab di Facebook memang line tak boleh dah. Di Instagram masih dengar ya? Okey, masih dengar ya? So Ustazah akan teruskan di Instagram. Masya-Allah, masya-Allah. Subhanallah. Okey. Bagaimana mungkin dibayangkan bahawa Allah dapat dihijab oleh sesuatu, padahal dialah yang menzahirkan ataupun yang menampakkan segala-galanya. Bagaimana mungkin dihijab oleh sesuatu, padahal dialah yang tampak nyata bersama segala-galanya. Bagaimana mungkin dihijab oleh sesuatu, padahal dialah yang terlihat pada setiap sesuatu. Bagaimana akan dapat ditutupi oleh sesuatu, padahal dialah yang tersedia nyata bagi sesuatu. Bagaimana mungkin dihijab oleh sesuatu, padahal dialah yang lebih nyata tampak sebelum wujud setiap sesuatu. Masya Allah ya. Dek Mat cakap dengan Mak Su, suruh masuk kat Instagram Dek Mat. Mak Su cakap dengan Mak Su pakai handphone Hanan. Minta Mak Su masuk kat Instagram, nanti Umi keluarkan Mak Su kat sini. Ya, dekat FB dah hilang. Umi ada masalah connection internet 2 hari dah. Diorang sedang selenggarakan kabel ya. Jadi minta maaf. So untuk yang dekat Instagram ni okey ya, minta pindahlah semua yang Facebook tu kat Instagram. Ataupun mungkin di Facebook tu adik Ustazah Nur Saadah boleh teruskan ya, insya-Allah. Okey. Anak-anak, sahabat-sahabat sekalian, masya-Allah, sebenarnya dalam hikmah yang ke-16 ini dia ada kaitan dengan hikmah yang ke-15. Ingat lagi tak hikmah yang ke-15? Hikmah yang ke-15 menyatakan bahawa Allah Al-Qahhar, Allah yang Maha Perkasa, ya, Allah yang Maha Gagah Perkasa,
antara tanda keperkasaan Allah ialah Allah boleh hijabkan hati manusia tu dengan Allah. Okay, ingat lagi hikmah yang ke-15, Allah boleh hijabkan hati manusia tu dengan Allah. Dan hijabnya Allah, maknanya Allah menghijab hati manusia dengan Allah, itu adalah tanda betapa maha perkasanya Allah Azza wa Jalla. Dan kita kena faham bahawa Allah tidak menghijab hati seseorang dengan Allah dengan zalim. Itu wal'iyadzu billah, ya. Itu memang tidak sama sekali. Allah tidak pernah menzalimi. Jadi pada hikmah yang ke-16, ya, Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari menyatakan, cuba bayangkan bagaimana pada hakikat yang sebenarnya mudahnya untuk manusia mengenal Allah Azza wa Jalla. Bagaimana pada hakikat yang sebenarnya kita boleh nampak, ya, maknanya kita boleh mengakui kewujudan Allah, dapat melihat keagungan Allah, dapat melihat kekuasaan Allah. Jadi sebab itu dalam hikmah yang ke-16 ini berulang-ulang kali Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari menyatakan kaifa yutasawwar ay yahjubahu syai'un. Bagaimana mungkin dapat kita bayangkan bahawa Allah dapat dihijab oleh sesuatu? Kaifa di sini bukan makna soalan nak minta jawapan. Ini kita kena faham sikit, tengok macam mana uslub, ya, macam mana balaghah ataupun uslub yang ada pada bahasa Arab. Kaifa kat sini bukan soalan tanya nama awak siapa. Maka soalan tu perlu pada jawapan. Oh, nama saya sekian. Tapi kaifa di sini adalah kaifa yang menunjukkan rasa takjub, rasa hairan. Macam manalah tergambar, dapat dibayangkan bahawa Allah dapat dihijab oleh sesuatu. Maksud dia apa? Ia adalah sesuatu yang tidak sepatutnya berlaku. Macam mana kamu bayangkan Allah dapat dihijab oleh sesuatu? Sedangkan, maka dia bagi banyaklah sedangkan. Ya, maknanya pertanyaan kaifa di sini, adik-adik, sahabat-sahabat sekalian, adalah satu perkataan, ya, yang menunjukkan keheranan. Bagaimana? Ya, bagaimana dalam keadaan demikian, dalam keadaan yang disebutkan, ya, ada 10 keadaan yang disebutkan dalam hikmah yang ke-16 ini. Bagaimana pada 10 perkara tadi, tiba-tiba boleh kamu katakan Allah terhijab daripada sesuatu ataupun dihijab oleh sesuatu. Baik, ya, ini memang memerlukan fokus daripada semua yang mendengar supaya dapat dengar baik-baik, dan ustazah cuba mempermudahkan perbincangan ini, ya, supaya semua tahap kita yang belajar bahasa Arab pun boleh, yang tak belajar pun boleh, ya, yang baru hari ni nak dengar hikam pun insya-Allah boleh faham, ya. Ustazah cuba menyederhanakan, ya, perbincangan kita pada malam ini insya-Allah. So kita ambil yang pertama. Yang pertama apa dia? Kaifa yutasawwaru ay yahjubahu syai'un wa huwa allazi azhara kulla syai'. Bagaimana mungkin dibayangkan bahawa Allah dapat dihijab oleh sesuatu padahal dialah yang menzahirkan segala-galanya. Kalau kita tengok pada bahasa Arabnya ada perkataan kulla syai'in wa huwa allazi azhara kulla syai'in. Bagaimana dibayangkan bahawa Allah dapat dihijab oleh sesuatu padahal dialah yang menampakkan segala-galanya, dialah yang menzahirkan segala-galanya. Maksud dia apa, sahabat-sahabat, adik-adik, ya, yang dikasihi sekalian? Maksud dia, bagaimana kita kata Allah dihijab oleh sesuatu sedangkan sesuatu yang kita katakan itu adalah ciptaan Allah Azza wa Jalla. Apa yang menghijab Allah? Ya, apa sesuatu yang didakwa, ya, ataupun kita kata menghijab kita dengan Allah, sedangkan sesuatu itu adalah makhluk belaka. Sesuatu itu adalah ciptaan Allah Azza wa Jalla. Macam mana boleh seseorang terhijab dengan Allah? Ya? Bagaimana seseorang itu dihijab dengan Allah, terhijab dengan Allah hanya kerana dalam jiwa dia penuh dengan kekaguman kepada makhluk, kekaguman pada suami dia, kekaguman pada alam, kekaguman hari ini, kekaguman pada sains dan teknologi,
kekaguman kepada hasil-hasil ciptaan manusia. Hebatnya, ya. Hebat sana, hebat sini, hebat sana, memukau sana. Macam-macam lah, ya. Semua kita kata miracle lah, ajaib lah. Tapi semua yang kita cakap itu adalah sesuatu yang bersifat makhluk yang diciptakan. Ya, siapa yang menciptakan semua itu? Pasti yang menciptakan semua itu, bila kita tengok jalur dia, kita tengok ya, dia punya flow dia, kitaran dia, pasti yang menciptakan semua itu adalah Allah Azza wa Jalla. Bagaimana mungkin seseorang itu boleh terhijab ya daripada Allah? Bagaimana Allah boleh dihijab dengan sesuatu sedangkan semua yang selain Allah itu ya, yang sesuatu itu adalah makhluk yang diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla. Tapi kadang-kadang itulah yang berlaku, sahabat-sahabat sekalian. Ya, kadang-kadang itulah yang berlaku. Yang kita kata yang penuh dalam hati kita, ya, yang kadang-kadang terhijab dengan sebab apa? Dengan sebab dunia yang banyak dalam jiwa kita. Ya, jadi ini timbul soalan yang pertama, bagaimana ya kita katakan Allah itu, bagaimana dapat dibayangkan bahawa Allah dapat dihijab oleh sesuatu padahal dialah yang menzahirkan segala-galanya. Maknanya sahabat-sahabat sekalian, ya, Allah lah yang menciptakan segala-galanya. Kalau kita nak rujuk ayat Quran, kita boleh rujuk surah Fussilat ayat 53. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid. Maksudnya, kami akan memperlihatkan kepada mereka tanda-tanda kekuasaan kami di segenap ufuk dan pada diri mereka sendiri, sehingga jelaslah bagi mereka bahawa Al-Quran itu adalah benar. Dan apakah Tuhanmu tidak cukup bagi kamu bahawa sesungguhnya dia menyaksikan segala sesuatu. Jadi pada hikmah yang ke-16 ni sebenarnya nak timbulkan satu pertanyaan, satu persoalan, satu kesedaran. Ya, bahawa macam mana kita boleh rasa Allah jauh daripada kita? Ya, macam mana pula boleh kita katakan Allah dihijab dengan sesuatu? Ya, sampai hati kita tak nampak Allah, sampai hati kita tidak merasakan kebesaran Allah. Ya, sedangkan pertama sekali disebut oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari, ya, pada semua perkara itu semua adalah ciptaan Allah Azza wa Jalla. Tapi kadang-kadang ya tuan-puan sekalian, masya-Allah, kita tengok ada orang melihat sesuatu tapi tidak sampai pun ya untuk melihat Allah Azza wa Jalla. Melihat Allah ni dalam maksud yang kena faham betul-betul, ya, dalam maksud hatinya itu merasakan ya kebesaran Allah, kewujudan Allah, kebersamaan dengan Allah dan sebagainya. Bukan melihat dengan mata kasar maksud dia. Kita tengok pada apa? Pada anak-anak kita. Ya, contohnya anak-anak kita. Masya Allah, kita berseronok dengan anak kita, kita bergembira dengan keluarga kita. Tapi keluarga kita biasa je mengabaikan solat. Ya, ataupun Allah berikan kita macam-macam. Tengok hari ni ya, macam-macam Allah bagi kepada hamba-hambanya. Ada hamba-hamba yang Allah masih bagi kesenangan ya, walaupun kita tengok dia melakukan maksiat kepada Allah. Bukan kata kat orang je ya tuan-puan, kita pun sama. Kita pun tak bagus, kita pun ada buat dosa, ada buat salah. Tapi Alhamdulillah, tak ada setitis air pun yang Allah haramkan untuk kita minum. Kita dapat minum je. Ya, kita masih dapat menikmati makanan demi makanan, dapat menghirup udara Allah, Masya Allah. Ya. Jadi kadang-kadang kita tengok ada manusia termasuk kita, Allah masih bagi lagi. Ya Allah bagi kekayaan, bila berniaga, ramai yang membeli, ya, perniagaan, baru buka 5 hari pun dah untung berpuluh-puluh ribu, beratus-ratus ribu, Masya Allah. Ya, buatlah bisnes apa pun, asal bentang je jalan, asal bentang je laku, Masya Allah, Masya Allah. Ya, Subhanallah. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Tapi kita tengok, ya, yang menjualnya tetap juga tidak menutup aurat. Bahkan kadang-kadang sengaja pula mendedahkan aurat. Ya, ditegur oleh orang lain. Kak, nampak tu kak, yang tak sepatut nampak. Kak, nampak dada. Tak apa, lagi dilenggok-lenggok lagi. Semata-mata nak menjual tadi. Tapi Allah masih bagi rezeki. Allah masih bagi lagi ada orang beli. Allah masih bagi lagi ada follower dan sebagainya. Tuan-puan sekalian, ya, Takkanlah di tengah-tengah nikmat banyak yang Allah beri kepada kita, rezeki yang Allah berikan kepada kita, peluang yang Allah berikan kepada kita, peluang taubat dan sebagainya,
hati kita tidak tersentuh untuk merasai kewujudan Allah. Hati kita tidak tersentuh ya untuk merasakan betapa maha baiknya Allah Azza wa Jalla. Ini yang pertama ya. Faham kan yang pertama? Ustazah bagi laju-laju dulu 1 2 3 4 5 ni, lepas tu ustazah akan buat kesimpulan juga ya, insya-Allah. Walaupun hati tu sedih ya, tak dapat bersama-sama dengan rakan kat Facebook page malam ni kerana masalah connection internet ustazah. Bahkan hari ni patutnya adik ustazah bersama-sama, tapi tak apa dek, ujian ya, adik kena sabar. Hari Jumaat malam kena ikut sekali lagi ya, insya-Allah. Kita settlekan masalah internet. Okey. So kita tengok pula pada yang kedua ya. Okay. Jadi yang pertama tu kita boleh faham bahawa Allah lah yang menzahirkan segala-galanya ya, kerana Allah lah yang menciptakan segala-galanya. Asalnya semua tak ada, masya-Allah, masya-Allah. Ya tuan puan sekalian, mana Quran? Okey, asalnya semua tak ada ya tuan puan sekalian. Dek Mat cuba cari surah Al-Insan Dek Mat. Dek Mat cari surah Al-Insan ya. Asalnya semua tak ada tuan puan sekalian. Ya. Yang mengadakan siapa? Yang mengadakan adalah Allah. Yang menciptakan siapa? Yang menciptakan adalah Allah. Jadi kenapa kita lebih tertarik dengan makhluk yang asalnya tidak ada, tetapi kita tidak tertarik? Hati kita ini ia tidak nampak dengan Allah. Ya Allah yang maha wujud, Allah yang maha hidup. Ya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Baik, cuba tengok pada surah Al-Insan. Surah Al-Insan ayat yang pertama sahabat-sahabat sekalian. Untuk kita mengetahui hakikat diri kita ni. Ya, kadang-kadang ya kita ni lebih terpesona dengan makhluk, lebih terpesona dengan orang daripada terpesona dengan Allah. Kita lebih terpesona dengan material, dengan kebendaan daripada ya terpesona dengan Allah Azza wa Jalla. Ya tengok tuan-puan sekalian, berapa ramai orang yang mendengkikan, orang yang rasa iri hati, kadang-kadang datang penyakit ke hati kita, iri hati, cemburu, melihat nikmat dunia yang Allah berikan kepada orang lain. Sampai tak lalu makanlah, ya sampai tak lena tidurlah, ya sampai mudilah kita. Punca dia kenapa? Sebab dalam hati kita tu terbelengot. Terbelengot ni maknanya apa tu terbelengot dek? Maknanya dah apa macam dah tak sedar hati lah. Dah tak sedar hati tengok orang lain lebih daripada kita. Orang lain dapat macam-macam. Ya? Sebab apa tuan-puan sekalian? Sebab kita tu terpesonanya dengan perkara tu. Ya? Sebab perkara yang kita terpesona tu lah yang selalunya akan mengecewakan kita, akan menyedihkan kita. Ya? Berbanding dengan apa yang ada di sisi Allah. Dan Allah sentiasa memberikan tawaran. Tawaran Allah pagi, petang, siang, malam. Mana dia orang yang berdosa pada waktu siang, aku nak berikan keampunan pada waktu malam. Allah tanya pula pada waktu siang, mana dia orang berdosa pada waktu malam, silakan datang. Silakan menyembah Allah, mendekati Allah, aku nak berikan keampunan kepada mereka. Tak pula kita cemburu yang tu, tak pula kita bersungguh-sungguh yang tu. Maknanya apa? Kita ini lebih cenderung pada benda yang asalnya tak ada, kemudian Allah adakan, berbanding dengan kecenderungan hati kita kepada Allah. Ya, yang sifatnya qidam tuan-puan sekalian, yang tidak ada awalnya. Itu yang dibacakan oleh adik ustazah tadi, ya ayat surah Al-Hadid. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Dialah yang awal, yakni Allah. Dialah yang akhir, dialah yang zahir, dialah yang batin. Kenapa kita tak terpesona kepada Allah? Jadi mari kita lihat suratul Insan ayat yang pertama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Maksudnya, bukankah pernah datang kepada manusia satu waktu daripada masa sedangkan dia masih belum wujud lagi dan tidak menjadi sesuatu yang disebut-sebut. Allahu Akbar. Ya Allah tanya, bukankah telah datang pada manusia itu ada waktu yang pada waktu itu kamu tak wujud lagi dan kamu tidak disebut-sebut. Kalau kita menung pada ayat, tafakur pada ayat pertama surah Al-Insan ni pun, sahabat-sahabat semua, ya Allah, ya kita akan tahulah hakikat siapa kita yang sebenarnya. Ya, yang kita nak menyombong, yang kita nak rasa hebat, yang kita nak rasa baik, yang kita rasa macam kita ni ada semua, ada belaka.
Yang kita nak mengkelas-kelaskan sosial kita. Siapa kita sebelum ini? Kita pada satu tempoh adalah manusia yang tidak wujud pun kat dunia ni. Kita pada satu tempoh dulu adalah manusia yang tak pernah disebut-sebut pun. Tak pernah wujud. Macam mana orang nak sebut? Masya Allah, sahabat-sahabat, adik-adik, anak-anak sekalian. Ustazah sebelum 21 hari bulan 12 tahun 1975. Ya, tak wujud atas muka dunia ni. Tak wujud kat bumi ni. Dalam rahim mak lagi masa tu. Ya, bila 21 hari bulan 12 tahun 1975, lahirlah seorang anak kecil. Wujudlah seorang anak kecil di atas muka bumi ini yang sebelum tu beribu tahun tak ada pun anak kecil tu, tak wujud pun lagi. Ya, di atas muka bumi ini. Lepas pada 21 bulan 12 75 baru ada. Dulu nama dia lam yakun syai'an madhkura. Namanya tak pernah disebut-sebut. Jangan kata nak dikenali, tak pernah disebut, tak pernah dikenal. Ya, sebab apa nak bagi tahu? Baru ada je tu tahun 75. Tak lama lagi meninggal dunia lah pula. Ya, itulah kitaran dia. Nak nyombong-nyombong, ada ke? Kalau sombong sangat, patutnya ada lah tahun-tahun gajah dulu. Nak sombong-sombong sangat kan? Patut ada hidup tahun Mesopotamia. Dulu tamadun Mesopotamia. Tu nak cerita kok nak sombong sangat. Tak ada, tak wujud ke atas dunia. Dan dunia ini berlangsung dengan baik saja Allah yang mentadbir. Ya Allah tanya dalam surat Insan, kamu siapa? Kamu tak wujud dulu. Kamu adalah lam yakun syai'an madhkura. Tak pernah disebut-sebut. Alah, tiba-tiba hari ni Allah bagi gelar pangkat sikit. Datuk Seri ke, Tan Seri ke, apa benda ke. Tiba-tiba nak mendabik dada. Ya, tiba-tiba nak rasa akulah yang paling hebat. Ya, jangan panggil aku makcik. Aku datuk contohnya. Tak boleh panggil makcik. Siapa kita? Kita adalah manusia yang tak wujud dulu. Tak pernah disebut-sebut. Kenallah diri kita. Jadi kadang-kadang dengan gelaran tu kita terpesona, tapi dengan Allah kita tidak terpesona. Dengan pangkat, dengan kebendaan, dengan manusia, kita bukan main lagi, nampak belaka. Sentiasa maknanya, sentiasa cenderung hati kepada perkara-perkara yang saya sebutkan tadi, tapi tidak kepada Allah yang maha menciptakan. Allah qidam, Allah wujud, Allah hay, ya Allah qayyum. Yang itu kita jauh sangat hati kita. Ya, keterikatan tu rasa jauh sangat. Lalu Syekh Ibn Atha'illah As-Sakandari bertanya kepada kita dengan nada keheranan. Bagaimana dapat dibayangkan Allah dihijab oleh sesuatu? Ya, sedangkan Allah yang menciptakan semua itu. Allah lah yang menzahirkan, yang menampakkan segala-galanya itu. Baik, itu yang pertama. Boleh faham ke? Siapa yang saya nak tanya? Bunga mistik ni boleh faham ke? Ya, insya-Allah ya, mudah-mudahan Allah berikan kita kefahaman ya. Panjang sikit hikmah yang ke-16 ni ya, panjang. Dan kita tak akan dapat sudahkan untuk malam ni ya. Ustazah ambil mana yang sempat je malam ni insya-Allah. Okey, yang kedua. Yang kedua adalah kaifa yutasawwaru ay yahjubahu syai'un wa huwa alladhi dhahara bikulli syai'. Masya-Allah, bahasa Arab ni terlalu indah. Ya, hanya dengan tambah-tambah, tukar-tukar daripada asal perkataan yang sama. Bila masuk satu huruf jar, dia sebut huruf jar bi. Tadi tak ada huruf jar, kulla syai'. Yang kedua masuk bi kulli syai'. Tadi azhara, pada yang kedua zahara. Walaupun perbezaan pada perkataan ya, pada huruf tu nampak macam sikit je, tapi dia memberikan maksud yang berlainan. Ini hebatnya bahasa Arab ya, sahabat-sahabat semua. Jadi apa maksud yang kedua? Maksud yang kedua ialah bagaimana mungkin dihijab oleh sesuatu padahal dialah yang tampak nyata bersama, padahal dialah yang tampak nyata bikulli syai' dengan tiap sesuatu. Ya. Okey. Bagaimana digambarkan sesuatu boleh menghijabnya sedangkan dialah yang zahir, yakni Allah yang zahir dengan setiap sesuatu. Baik. Bila masuk perkataan zahara bi kulli syai', masuk perkataan ba, masya-Allah tuan-puan sekalian, dia memberi maksud ya, maksud dia apa? Dia memberi maksud kepada tujuan. Perkataan bi itu tujuan pada setiap sesuatu itu. Okey, kita katalah takkanlah pandang matahari tak nampak kewujudan Allah. Takkanlah pandang bumi tak nampak kewujudan Allah. Takkanlah pandang pada pokok tak nampak kewujudan Allah. Itu yang pertama.
Kita tengok pada benda tu asalnya tak ada, tapi kemudian Allah ciptakan jadi ada. Tapi pada yang kedua, sahabat-sahabat sekalian, adik-adik semua, maksudnya adalah kita melihat pada tujuan setiap sesuatu itu dijadikan, diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla. Apakah dengan melihat kepada tujuan, kepada sistem yang ada pada sesuatu itu, kita tidak dapat melihat kewujudan Allah? Itu soalan dia. Ya, padahal pada setiap sesuatu yang Allah ciptakan, bersama-samanya ada satu sistem, ya, bersama-samanya ada satu sistem yang sangat sistematik untuk membawa kita kepada tujuan dan hikmah sesuatu itu diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla. Di mana antara tujuan yang besar, sahabat-sahabat sekalian, ya, Allah ciptakan matahari, Allah ciptakan bulan, Allah ciptakan bumi, Allah ciptakan air, Allah ciptakan pokok. Ya, Allah ciptakan macam-macam. Tujuannya adalah untuk memberikan kesejahteraan, kebahagiaan, kenikmatan, keharmonian kepada hidup hamba-hamba Allah, kepada hidup manusia ini. Masya Allah. Jadi bila kita melihat sesuatu tu, kita melihat, ya Allah, maha baiknya Engkau, ya Allah. Maha hebatnya Engkau, ya Allah. Ya, jangan cakap pandang matahari semata-mata. Tapi matahari itu ada sistem solarnya, tuan-puan sekalian. Matahari itu ada sistem yang Allah ciptakan. Berpusing dia macam mana, ya, bagaimana matahari, bagaimana bulan, ya, bagaimana orbitnya, bagaimana bumi ini. Masya Allah, ada sistem yang diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla. Bahkan sistem-sistem itu menyebabkan macam-macam ruang-ruang kajian, macam-macam disiplin ilmu pula. Ada ilmu fizik lah, ada ilmu kimia lah, ada ilmu astronomi lah, ada ilmu apa lagi, Dek Mat? Kosmologi lah, ya, ada ilmu geologi lah. Nak melihat kepada sistem setiap benda yang Allah ciptakan. Setara itu, tuan-puan sekalian, takkan tak nampak lagi Allah? Faham tak, sahabat-sahabat, adik-adik, anak-anak semua? Ya, kita tengok bagaimana dihuraikan dalam satu kitab. Tengok macam mana contoh, ya, pokok-pokok. Bukan setakat kita melihat pokok, kita boleh melihat kewujudan Allah. Kita boleh merasakan kewujudan Allah, kebesaran Allah. Bahkan lihat bagaimana sistem, ya, sistem pokok ini melengkapkan sistem, apa, Dek Mat? Sistem fotosintesis, kan? Ya, sistem. Macam mana oksigennya, karbon dioksidanya, segala macamnya. Masya Allah, Masya Allah. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ya, tuan-puan sekalian, Ustaz teringat sangat, ya, bagaimana seorang pakar jantung, kan? Ya, dia seorang pakar jantung, ya. Dia lama bekerja dekat luar negara. Pada satu kesempatan dulu, ya, dia kongsikan dengan ustazah. Ya, dia kata, saya bekerja lama, ya, sebagai pakar jantung. Berapa banyak dah orang yang saya buat pembedahan untuk pintasan jantung dan macam-macam lah pembedahan pasal jantung ni, ya. Kemudian upgrade lagi, belajar lagi sebab teknologi untuk rawatan jantung juga berkembang, ya. Saya belajar, saya buat pembedahan dan sebagainya. Tapi waktu tu lingkungan fikiran saya, ustazah, dia kata lingkungan saya hanya pada ilmu yang saya pelajari. Saya kagum dengan teknologi, saya kagum dengan pensyarah profesor saya kagum dengan pencapaian-pencapaian manusia. Tapi dia kata, saya tak tahu kenapa puluhan tahun saya sebagai pakar jantung, ya, tapi saya tak rasa betul-betul bagaimana semua ini mendekatkan saya dengan Allah Azza wa Jalla dan mengenalkan saya dengan Allah Azza wa Jalla. Sehinggalah saya belajar, dia kata. Sehingga saya belajar tadabbur Quran, saya belajar ilmu-ilmu agama, bermula dengan ilmu tauhid. Kemudian sampai pernah bila saya nak menjalankan pembedahan, saya berdoa kepada Allah, saya bertawakal kepada Allah, saya rasa saya kerdil sangat sebab di tengah-tengah pembedahan jantung tu, kalau Allah nak tunjukkan, ya, pada saya, innama aradallah ayyaqula lahu kun fayakun, ya, Allah tu bila kata jadi maka jadi. Saya sampai terfikir kalau Allah nak tunjukkan kehebatannya, keagungannya, ya, ilmunya banding ilmu saya, boleh jadi saja pembedahan tu gagal dan sebagainya. Lalu saya masuk pertama kalinya, julung-julung kalinya lepas berpuluh tahun saya bekerja sebagai pakar jantung, ya, selepas berjaya membedah ramai orang, tapi julung-julung kali saya masuk merasakan diri saya kerdil dalam dewan pembedahan tu, ya, dan saya masuk tidak terasa pun sandaran pada ilmu saya dan sebagainya. Sebaliknya penuh jiwa saya bertawakal kepada Allah Azza wa Jalla.
Dan bila buat pembedahan, masa tu rasa diri kita kerdil, ya, terasa kehebatan dan keagungan Allah. Masya-Allah tuan-puan sekalian, semua itu mengakibatkan lepas pada saya menyelesaikan pembedahan jantung tu, saya sujud syukur kepada Allah. Saya tahu bahawa semuanya itu adalah pada hakikat la haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Dan bertambah dalam hati tu rasa cinta kepada Allah, nak dekat dengan Allah, ya, dan sebagainya. Jadi berbeza. Ya, bila kita buat sesuatu, kita nampak bagaimana sistem tu. Ya, macam yang kita baca tadilah, kaifa yutasawwaru an yuhjabahu syai'un wa huwa allazi zahara bikulli syai'. Ya, bila sebut bi itu maknanya menggambarkan tujuan Allah menciptakan semua itu, kembali kepada kemakmuran kita, keharmonian kita. Masya Allah, Maha Pengasih, Maha Penyayangnya Allah, ya. Allah jadikan matahari, Allah jadikan, tengok dalam lautannya berapa banyak binatang-binatang, berapa banyak makanan kita, ya. Selain makanan kita, maknanya ikan bilis lah, ikan-ikan kat sungai, udang, sotong, Masya Allah. Masya Allah. Dan semua itu ada sistem dia. Airnya air masin, tak boleh ke air sungai biasa. Masya Allah. Yang tadi Ustaz katakan, ya, sampai membentuk disiplin-disiplin ilmu yang berbagai-bagai. Kita ni terlalu kecil, tak ada ilmu pun. Tahu sikit je. Tanya pasal geologi tak tahu. Tanya pasal astronomi tak tahu. Masya Allah, maha luasnya ilmu Allah. Ya, jadi kata Syekh Ibn Atha'illah As-Sakandari, tak dapat nak dibayangkan bagaimana Allah terhijab dengan sesuatu. Ya, kita katakan Allah dihijab dengan sesuatu, padahal Allah sentiasa zahir dengan setiap sesuatu. Sebab kita melihat pada sistem itu diatur oleh Allah. Sistem itu untuk menyampaikan kepada tujuan tadi. Tujuan dia apa dia? Allah nak beri kesejahteraan kepada hidup kita manusia. Allah nak beri kesejahteraan, keharmonian kepada kehidupan kita. Ya, kita ambil contoh lagi, dalam kitab ni banyak disebut tentang contoh-contoh juga. Contohnya seperti Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh lain adalah pada diri manusia. Mata, penglihatan, ya, telinga, pendengaran dan sebagainya. Kita pandang muka kita kat cermin, kadang-kadang segelintir kita sibuk nak memikirkan cantik tak cantik je. Ya, awet muda tak awet muda je. Betul tak, Abi? Ya, kita asyik fikir, dah naik jarawat lah, dah banyak lain-lain lah, dah nampak tua lah, apa semua. Itu je kerja kita, kan? Ya, kadang-kadang lah, ya, kecenderungan kita. Padahal subhanallah, kita tak lihat ke pada mata kita. Mata ni bukan semata-mata mata. Telinga bukan semata-mata telinga, tapi ada sistem sehingga mata tu boleh melihat. Ada sistem sehingga telinga tu boleh mendengar. Kalau kita pergi hospital, tuan-puan sekalian, ya, jabatan-jabatan telinga dengan mata tu jabatan berlainan. Kalau pakar mata, Prof Muhayya. Pinjam nama Prof, Prof, ya. Okey, kalau telinga, kena pakar ENT. Tekak, pakar lain. Jantung, pakar kardiologi. Masya Allah, hebatnya. Maha suci Allah, Maha suci Allah. Sistem-sistem tu, tuan-puan sekalian, macam mana rumit pun, tapi itu adalah diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla. Tujuan dia apa dia? Allah nak berikan supaya setiap yang Allah ciptakan ini berfungsi sesuai dengan peranan dan tujuan. Mata supaya boleh melihat, telinga supaya boleh mendengar, lidah, lisan supaya boleh bercakap, boleh merasa, hati supaya boleh menghayati. Tapi tiba-tiba kita gunakan mata kita melihat maksiat. Kita gunakan telinga kita mendengar maksiat. Jadi maknanya apa? Masya Allah, bagaimana kita boleh terhijab? Ya, macam mana kita boleh rasa Allah tu jauh? Ya, boleh terhijab, terdinding dengan sesuatu yang lain. Sedangkan pada apa yang ada pada diri kita pun, Masya Allah, umpama, ya, seperti Ustazah ada catat tadi, ya, dia seumpama seperti panggilan, seperti memanggil-manggil kita untuk mengenal Allah Azza wa Jalla. Ustazah ada baca, ya, sahabat-sahabat sekalian, satu kajian bagaimana ada perkara-perkara yang luar biasa sangat, unik sangat yang ada pada otak manusia. Ya, ini hebatnya Allah Azza wa Jalla, Maha suci Allah.
kita pakai otak lain pula. Pakai otak lain pula kan ya. Masya Allah ya, ilmu Allah maha luas. Jadi otak manusia ni tuan-puan sekalian, kalaulah dirungkaikan, dipanjangkan, katalah dikeluarkan setiap saraf-saraf, urat-urat darah tu. Ya, urat-urat darah segala-gala lah yang ada, yang terlalu banyak yang ada dalam kepala manusia ni, kalaulah dikeluarkan ya, kemudian dipanjangkan ya, dipanjangkan, maka dia boleh sampai Allahumma salli ala Muhammad, kalau tak silap Ustazah, 160 kilometer. Ya. Maknanya yang halus-halus berselirat segala apa bang? Ustaz kata neuron. Yalah tu kan agaknya lah. Dia punya saraf-saraf apa semua tu. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah kat dalam ni. Kita senang je guna otak kita untuk benda tak berfaedah. Kita senang je guna otak kita untuk melawan balik hukum hakam Allah. Kita senang guna fikiran kita untuk menidakkan apa yang Allah suruh. Masya Allah, Masya Allah. Ni perangai apa yang ada pada kita. Ini yang diherankan oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Kamu ada otak, kamu ada mata, kamu ada telinga. Kamu tak nampak Allah ke? Masya Allah, tuan-puan sekalian. Ya, bahkan dalam kajian tentang otak manusia, ya, kajian otak manusia ni ada satu bahagian. Satu bahagian, ya, memang kerja bahagian tu adalah untuk berfikir kepada sesuatu yang tidak ada banyak faedah. Ada saraf dalam otak kita, adik-adik, sahabat-sahabat sekalian, memikirkan kepada sesuatu yang tak ada kaitan sangat, yang tak ada faedah sangat. Masya Allah, subhanallah, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Dan dalam dapatan kajian itu menyatakan bahawa bahagian itu hanya berfungsi, bahagian itu hanya akan aktif, proaktif ketika mana manusia berehat. Ketika mana manusia berehat, tak nak fikir benda lain. Ketika mana manusia santai-santai saja, rehat-rehat saja, itulah bahagian yang akan selalu proaktif, yang akan agresif. Apa dia? Bab berfikir benda-benda khayal. Bab berfikir angan-angan. Bab berfikir benda tak ada faedah. Bab berfikir benda tak ada kaitan. Masya Allah. Jadi sebab itu kadang-kadang, ya, kalau kita nak menjawab kepada mungkin segelintir kita termasuk ustazah, kalau ustazah mengadu macam mana ya nak kurangkan tengok benda-benda yang tak ada manfaat, ya, asyik mengikuti perkembangan benda tak ada kaitan pun, ya, tak ada faedah pun, maka jawapan dia apa? Sebab kita banyak berehat. Sebab kita banyak bersenang lenang. Sebab kita banyak sangat berseronok-seronok dalam hidup. Ya, kita tak kembali kepada tugas amanah dan tanggungjawab. Sebab itulah otak kita ni sentiasa on je bahagian mana? Bahagian yang nak berangan-angan tu. Sebab kita bukannya berikhtiar sangat pun, bukan bekerja sangat pun, banyak berangan, banyak senang-senang, nak relax je. Itulah bahagian otak manusia yang akan cepat hidup. Ya, yang akan on selalu. Masya Allah, subhanallah, subhanallah. Sistem tu pun kita kena faham. Ya, untuk kita lihat pada sistem tu pun, Masya Allah, semuanya akan nampak. Allah, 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 Allah. Apa lagi yang kita baca tadi dia, pasal otak manusia, ya. Masya Allah, hebatnya Allah Azza wa Jalla. Ya, sama juga tuan-puan sekalian, kita tengok pada lautan, ya, pada daratan, pada bulan bintang. Ya, apakah kamu tidak nampak bahawa Allah zahir pada semua, pada setiap sistem dan tujuan sesuatu itu Allah ciptakan. Masya Allah, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Tuan-puan sekalian, ya, yang ketiga, yang terakhir. Kaifa yutasawwar an yahjubahu syai'un wa huwa alladhi zahara fi kulli syai'. Bagaimana digambarkan terhijab oleh sesuatu sedangkan dialah, yakni Allah, yang tampak zahir pada fi kulli syai'. Sekarang menggunakan fi, tadi bi, ya. Jadi bila guna bi dengan fi tu makna dia berubah terus. Bila guna fi kulli syai', maksud dia apa? Maksudnya adalah bagaimana digambarkan terhijab oleh sesuatu sedangkan Allah, ya, nampak pada setiap sesuatu, maknanya nampak sifat-sifat Allah pada setiap sesuatu itu. Ya, pada setiap sesuatu itu akan menzahirkan kepada kita apa dia? Sifat-sifat Allah. Allah yang maha baik, Allah yang maha bijak, Allah yang maha kaya, Allah yang maha menghidupkan. Kita akan nampak.
Ustazah ambil contoh tuan-puan sekalian, ya, Masya Allah, tabarakallah ahsanul khaliqin. Kita ambil contoh bunga. Bunga, Allahu Akbar. Ya, sebenarnya kita ni nak kena banyak tafakur, ya, nak kena banyak merenung. Tuan-puan pernah tak rasa betapa hebatnya ciptaan Allah, ya, yang bernama bunga ini. Bunga ni, ya, sebahagian besar bunga yang Allah ciptakan ini ada bau dia. Ya, ada bau yang wangi. Bunga ros, bunga apa lagi, Dek? Bunga mawar, bunga melati. Kan, ya, ada bau dia. Masya Allah, bau dia sangat apa? Sangat wangi. Tuan-puan, bukan senang nak buat wangi, kan? Tengok hari ni kita beli macam-macam. Ini pengalaman peribadi Ustazah juga, ya. Ustazah pun suka juga beli minyak wangi, kan, ya, pakai kat rumah selalunya. Nak solat beli minyak atar. Untuk rumah beli apa? Buhur, kan, ya. Beli wangian dalam rumah tu yang kita pasang kat api tu. Tapi nak bagi tahu, wangian dia tu sekejap je. Setuju tak sahabat-sahabat semua? Wangian dia tu sekejap je kita pakai, lepas tu kan tak bau dah. Ya, sekejap sangat. Kalau dah basuh pun tak bau dah. Ya, harga dia boleh tahan, mahal juga, kan, ya, tapi nak beritahu sekejap je. Kalau yang kita bakar kat rumah tu, untuk wangian rumah tu tuan-puan sekalian, habis arang dia tu, sekejap dia arang dia habislah bau tu. Masya Allah, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah yang maha menghidupkan, Allah yang maha berkuasa, Allah yang maha hebat. Jadikan bunga yang wangi tu, wangian dia tak hilang walaupun dibasuh ribuan kali disimbah oleh air hujan. Tak hilang bau dia. Malah makin wangi. Ribuan kali disimbah oleh air hujan, wangian itu makin wangi, sahabat-sahabat, adik-adik semua. Masya Allah, subhanallah. Ya, ini betapa hebatnya Allah Azza wa Jalla. Kemudian, ya, adik-adik semua, sahabat-sahabat, kita tengok macam mana Allah tunjukkan wanginya bunga tu, bunga wangi sangat. Sebaik kita potong dia, kita pisahkan dia daripada akar dia, ya, sebaik kita pisahkan dia, maka bau itu pun lama kelamaan akan hilang. Bunga itu pun lama kelamaan akan layu. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ya, nikmat Allah yang manakah yang kamu dustakan? Ingat balik pada ayat tadi, sanurihim ayatina fil afaq. Kami memperlihatkan tanda-tanda kekuasaan kami kepada segenap ufuk ni. Allah nak tunjuk. Ya, satu analogi, satu iktibar kepada kita apa dia tuan-puan? Kita ni sehebat mana pun harum mewangi nama kita. Ya, hebatnya kita, bagusnya kita, macam-macamlah pencapaian kita. Cerdik pandai setara mana pun, tapi ketika mana terputus hati kita dengan tauhid, terputus hati kita dengan Allah, kita akan layu, wangian kita akan berubah menjadi busuk. Okey, adik-adik, sahabat-sahabat semua, wangian tu akan berubah menjadi busuk. Rupa-rupanya yang mewangikan kita, yang menjadi nilai kita yang sebenar adalah tauhid kita kepada Allah Azza wa Jalla. Keyakinan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Putus saja hubungan kita dengan Allah, kita akan jadi bunga busuk. Kita akan jadi bunga layu. Ya, maknanya ma'assalamah, tak ada apa dah. Jadi sahabat-sahabat sekalian, Masya Allah, melihat bunga, ya, melihat lautan, melihat buah-buahan, apa yang kita patut nampak adalah sifat-sifat Allah, kebesaran Allah, keagungan Allah. Jadi macam mana kita boleh menggunakan segala-gala itu dalam keadaan seolah-olah hati kita ini tak kenal Allah langsung, tak pedulikan Allah langsung, tak nak taat kepada Allah langsung. Ambil bunga, ambil harta, ambil emas dalam puut bumi, ambil petroleum dalam puut bumi. Tapi semua yang tidak menjadikan kita dekat dengan Allah. Heran sahabat-sahabat semua, heran. Ya, jadi sebab itu kadang-kadang kita ni memang kena diajak untuk bertafakur. Diajak untuk berfikir. Ya, Ustazah ajak semua-semua termasuk diri Ustazah sendiri. Ya, sebab itu kalangan ulama-ulama tasawuf, ya, orang-orang maknanya kita kata ahli-ahli sufi, golongan para arifin, ya, sampai mereka kepada peringkat memang tak ada apa dengan dunia yang fana ni. Ya, tak ada apa. Sebab apa? Sebab bukan dibuat-buat. Hati mereka tidak dapat cenderung, tidak dapat terpesona langsung hanya dengan makhluk. Sebab apa? Dah dipenuhi dalam jiwa mereka dengan kekaguman, puji-pujian, memuja Allah Azza wa Jalla.
Jadi sebab itu kita akan meneliti satu demi satu apa yang disebutkan oleh Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam hikmah yang ke-16. Ya, mungkin agak rumit sikit untuk memahaminya, tapi kita cuba fahami perlahan-lahan insya-Allah ya sahabat-sahabat adik-adik sekalian, supaya kita ni dapat bawa diri kita untuk merenung. Haalah, sekurang-kurang kita boleh kata macam inilah, ya. Haalah, betul juga apa yang ustazah huraikan tu. Ustazah bukan huraikan pada pandai ustazah je ya, sahabat-sahabat sekalian. Ya, rujuk pada catatan kita masa belajar dulu, ya, rujuk balik pada kitab-kitab ya yang menghuraikan juga. Jadi inilah yang tergambar, inilah yang patut kita faham, ya, iaitu ya pertanyaan kepada diri kita sendiri. Kenapa dengan aku? Macam mana aku boleh terpesona dengan sesuatu yang fana, sesuatu yang akan hilang, sesuatu yang dulu tak ada, kemudian tua, kemudian musnah, kemudian mati, berbanding dengan Allah yang Maha Hidup, berbanding dengan Allah Qayyum, berbanding dengan Allah yang Maha Bijaksana, berbanding dengan Allah yang Maha Sempurna. Macam mana aku boleh rasa aku jauh daripada Allah? Macam mana aku boleh rasa Allah jauh daripada aku? Sedangkan ini yang ada kat kita ni, tangan yang kita angkat ni ciptaan Allah. Bahkan ada sistem pada tangan ini, tuan-puan sekalian. Sehingga tangan ni boleh bergerak, tangan ni boleh memegang. Tengok macam mana payahnya. Biasanya kadang-kadang orang dah berusia, kat tangan dia ni, kat jari dia ni, urat dia tu jadi macam urat dia jadi macam tak boleh bergerak macam tu. Ustazah pun pernah kena dulu sikit lah ya. Lepas tu sahabat Ustazah kena sampai dia kena buat operation. Urat kat sini, Masya Allah, bila satu jari ni tuan-puan tak boleh gerak tuan-puan sekalian, sistem tangan tu tujuan dia tu jadi sukar juga. Masya Allah, Masya Allah. Ya, sampai kena pergi kepada pakar bahagian tulang ni, bahagian urat-urat ni pula untuk mereka tu buat rawatan, buat pembedahan. Masya Allah. Macam mana kita boleh rasa Allah jauh daripada kita? Tengok pada diri kita. Wa fi anfusikum. Siapa yang ciptakan ini? Ya, pada sistemnya, pada segala-gala kemurnian, ya, pada kehebatan yang Allah, tengok jari, maha cantiknya Allah, maha indahnya Allah, maha baiknya Allah, maha pengasihnya Allah, maha sempurnanya Allah, ya, maha penciptanya Allah. Allahu Akbar tuan-puan sekalian. Ya, tiba-tiba kita melihat kepada diri kita, rasa macam jauh pula kan, ya, hidup kita ni lebih dekat dengan manusia je, lebih dekat dengan benda je. Kadang-kadang kita rasa macam tu tak cukup, ni tak cukup. Masya Allah, apa dah jadi dengan kita sahabat-sahabat semua. Ya, baiklah kita banyakkan beristighfar, bertaubat kepada Allah, ya, kembali kepada Allah, minta Allah murnikan hati kita, bersihkan hati kita. Apa dah jadi dengan kita? Apakah dosa yang telah menyebabkan hati kita tu jadi sikit sebanyak jadi tumpul sangat untuk melihat kebesaran dan keagungan Allah. Ya, sebelum ustazah akhiri, sahabat-sahabat sekalian, ya, kita tengok sebagai contoh. Mungkin saya pernah cerita dah lama, dah dulu-dulu sangat ya, saya cerita ustazah mendengar satu ceramah dalam bahasa Arab lah daripada seorang syekh. Ya, dia cerita tentang bagaimana sains tumbuh-tumbuhan, ya, sains tumbuh-tumbuhan. Dan kebetulan alhamdulillah pada waktu tu pula ustazah dapat buah strawberry ya, daripada Cameron Highland. Jadi dapat buah strawberry lepas dengar ceramah syekh tentang sains tumbuh-tumbuhan tu. Ustazah pun jadi pandang dekat buah strawberry tu. Pandang kat buah strawberry tu, tak makan terus sebab Syekh sebut dalam muhadarah, dalam kuliah dia kata kalaulah kita boleh melihat ya bagaimana ihsan Allah kepada kita, bagaimana rahmat Allah kepada kita, dermawannya Allah kepada kita, berikan kita buah-buahan, makanan yang tak pernah habis-habis, tak tahu berapa ribu tahun. Kobis tak pernah habis, nenas tak pernah habis, ya, strawberry tak habis-habis daripada zaman Firaun lu ada makan strawberry, saya rasa sampailah zaman kita ni tak habis-habis, ya. Sepatutnya kata Syekh, kamu boleh menangis, boleh makan sambil menangis kalau kamu tengok bagaimana rahmatnya Allah kepada kita, ihsannya Allah bagi kita merasa manis, masam, lazat pada buah-buahan yang Allah kurniakan kepada kita. Jadi pada satu ketika tu, saya pun tengoklah buah strawberry tu. Masya Allah tuan-puan sekalian, betul ya. Bila kita cermati, perhalusi ya, dengan iman, kita tengok buah strawberry tu, Masya Allah. Kita akan sebut Subhanallah, Masya Allah, cantiknya kamu. Cantiknya ciptaan Allah Al-Jamil. Allah yang Maha Jamil, Allah yang Maha Indah. Cantik sangat. Warna dia sangat kontras di antara warna merah dengan warna hijau. Ya, pada daun tangkai dia tu sangat kontras. Dan warna merah dia tu warna yang sangat cantik. Ya, metallic, shining, cantik. Walaupun pada
pada apa ni, pada kulit dia tu yang warna merah tu, kalau kita perhatikan ada lubang-lubang kecil kat situ, ada tingkap-tingkap dia yang tersusun dengan sangat cantik. Masya Allah, Masya Allah. Tersusun dengan sangat cantik. Itu baru luar pun cantiknya. Allah jadikan sistem dia sesuai dengan peranan luar kulit tu. Ya, macam buah durian. Peranan kulit yang keras tu besar. Sebab dalam tu halus, lembut sangat ya, butiran buah durian tu. Ya. Kemudian bila kita potong buah strawberry tu, Masya Allah, dia ada lapisan, layer-layer dia yang berlainan warna. Ya, dan sebenarnya rasa dia tu semakin lama semakin deep rasa dia dalam buah strawberry tu. Julung-julung kali lah Ustazah mengaku pada waktu itu, ya, Ustazah pandang buah strawberry tu, sempat mengatakan Masya Allah, Subhanallah, ya, Alhamdulillah. Lepas tu makan, dan masa makan tu terasa, ya Allah, jadikanlah makanan yang masuk dalam tubuh badan aku ini penuh barakah sehingga menjadikan aku manusia yang senang untuk taat dan beribadah kepadamu, ya Allah. Itu teringatlah sampai hari ni ya. Sama dah juga tengok buah durian, Masya Allah cantiknya dalam dia tu kan ya, lapisan dalam tu dia ada satu lapisan kan ya, kita boleh tarik kan dia punya lapisan butiran dia tu, Masya Allah cantiknya. Allah susun lawa-lawa, Allah susun. Allah yang maha cantik, Allah yang maha sempurna, ya Allah yang maha dermawan, Al-Barur Rahim. Tapi Masya Allah heran kita sahabat-sahabat menggunakan nikmat yang Allah berikan kepada kita, ya, menggunakan nikmat tu pada jalan yang salah. Ya, kita ambil nikmat tu tapi tidak menjadikan kita lebih dekat, lebih cinta, lebih kasih dan lebih taat kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi Ustazah serahkan, ya, maknanya tinggalkan kita semua, kita bersurai dalam keadaan biarlah kita dapat beristighfar kepada Allah, ya, istighfar daripada dosa-dosa kita yang banyak, ya, dan kita dapat memohon kepada Allah agar Allah bersihkanlah hati kita ini. Bersihkanlah, ya, jangan terhijab, ya Allah. Dan Allah tak akan hijab tuan-puan sekalian, mudah-mudahan nak hijab, tak. Allah tu maha adil, Allah tu maha baik. Kita belajar pada hikmah yang ke-15, yang Allah hijab ni orang-orang yang sombong, ya, orang-orang yang bongkak dengan Allah, yang besar diri dengan Allah. Itu Allah akan tunjuk kemahaperkasaan Allah di tengah-tengah begitu mudahnya kamu untuk ingat pada Allah, begitu mudahnya kamu untuk cinta kepada Allah, mengenal Allah, tapi Allah hijab hati itu. Itu maksud dia. Ya, ada perkaitan di antara hikmah yang ke-15 dengan hikmah yang ke-16. Jadi insya-Allah sahabat-sahabat semua, ya, kita akan sambung pada minggu hadapan. Ustazah berharap ya agar boleh dapat online juga ya dekat Facebook page ya. InsyaAllah dapat bersama dengan adik Ustazah lagi, Zainal Saadah Musa. So kita masih lagi akan menyambung hikmah yang ke-16 ya. Tadi Ustazah baru sebut 3 saja daripada 10 item ya yang ada pada hikmah yang ke-16 ini. Jazakumullah khairan katsira. Terima kasih banyak-banyak sangat ya kepada semua. Ya, mudah-mudahan dapat share dengan adik-beradik, dengan sahabat-sahabat ya. Bila kita share, insya-Allah tak kurang pun pahala untuk kita, bahkan Allah gandakan. Orang tu dapat kesedaran, ya, orang tu dapat buat rujukan, orang tu dapat buat perubahan dalam hidup dia, masya-Allah. Semuanya akan menjadi ya pahala yang memenuhi perbendaharaan pahala kita, insya-Allah. Maka rajin-rajinlah berkongsi dengan adik-beradik kita ya, dengan kawan-kawan kita, dengan rakan-rakan seofis kita, supaya dapatlah manfaat majlis kita ini kepada orang yang lain, insya-Allah. Terima kasih semua. Ustazah berdoa kepada Allah agar Allah mengampunkan salah silap kita, dosa-dosa kita. Allah bersihkan hati kita, Allah angkat darjat kita, dan insya-Allah Allah mempermudahkan segala urusan kita di dunia dan di akhirat. Wallahu a'lam. Kita tangguhkan dengan suratul As dan tasbih kafarah.